English alphabet. A. Apple. B. Bird. C. Cat. D. Dolphin. E. Earth. F. Frog. G. Giraffe. H. Heart. I. Ice cream. Yahoo! J. Juice. K. Key. L. Leaf. M. Mouse. N. Notebook. O. Owl. Ooh. Ooh. P. Pig. Q. Queen. R. Ring. S. Sun. T. Tree. U. Umbrella. V. Violin. W. Watermelon. X. Xylophone. Y. Yacht. Z. Zebra.